Edwin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kes pembalakan haram di Keningau. Seorang suspek ditahan pasukan penguatkuasa wilayah Keningau, Jabatan Perhutanan Sabah kerana disyaki terlibat dalam kes pembukaan tanah kerajaan di Kampung Kasuing, Keningau Jumaat lalu yang melibatkan kegiatan penebangan dan pengumpulan kayu balak secara haram. Ketua Konservator Hutan Sabah, Datuk Mashur Muhammad Jaini dalam satu kenyataan media memberitahu turut disita sebuah traktor dan 11 batang balak. Katanya tangkapan dibuat di bawah Seksyen 23-2 Enakmen Hutan 1968 dan seorang pegawai penyiasat telah dilantik untuk menyiasat kes berkenaan. Kertas siasatan akan dikemukakan kepada Pengarah Pendakwaan Negeri Sabah untuk ketetapan lanjut. Jika sabit kesalahan, pesalah boleh dikenakan denda tidak melebihi RM500,000 dan hukuman penjara tidak kurang 1 tahun tetapi tidak melebihi 20 tahun. Manakala barang kes termasuk jentera dan semua balak terlibat akan dilucut hak milik kepada kerajaan. Sementara itu, dalam kes berasingan, Datuk Mashur berkata pasukan penguatkuasa wilayah Kudat telah menyita 5 unit traktor berhampiran Kampung Tagibang Ranau 26 Februari lalu. Jentera yang ditemui di beberapa lokasi berasingan ini disyaki telah digunakan untuk mengumpul balak di tanah kerajaan tanpa sebarang kelulusan atau permit yang sah. Turut disita 34 batang balak yang dikumpul di beberapa kawasan berasingan. Bagaimanapun, semasa serbuan tiada pekerja di lokasi. Kes disiasat di bawah Seksyen 23-2 Enakmen Hutan 1968. Kanak-kanak berusia bawah 12 tahun wajib mendapat pelalian polio. Justru ibu bapa dinasihat memastikan anak-anak masing-masing mendapat vaksin polio bagi mengelak jangkitan penyakit tersebut yang boleh merosakkan sistem saraf pusat. Pegawai Perubatan Pejabat Kesihatan Kawasan Kota Kinabalu, Dr. Hazikah Mia Ruslan berkata selain mendapatkan vaksinasi, orang ramai juga perlu mengutamakan kebersihan diri dan persekitaran. Ini kerana jangkitan polio boleh berlaku antara manusia melalui transmisi fecal oral, iaitu kontaminasi dengan najis dari individu yang dijangkiti. Cara dia menjangkiti adalah daripada kita panggil fecal oral, daripada najis yang kotor. Maksudnya kalau macam najis yang kotor tu ada di sekeliling, and then kalau budak-budak main pasir, main tanah, tangan kotor terus makan, tidak menjaga kebersihan, dari situ boleh dapat virus itulah. Jadi yang paling penting adalah kebersihan diri. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM ketika ditemui dalam kempen imunisasi polio Sabah di Kota Kinabalu. Kempen dua hari yang berakhir semalam berjaya memberi pelalian kepada 530 kanak-kanak. Tanaman akuaponik mampu menjadi sumber pendapatan lumayan dan menguntungkan serta menyihatkan. Pengusaha tanaman akuaponik Godwin Chong Kien Yong berkata, teknik akuaponik yang menggabungkan aliran ternakan ikan dengan jenis tanaman sayur dalam pusingan air itu 100% bebas penggunaan baja atau racun perosak. Ketika ditemui RTM di kediamannya di Pinampang, Godwin berkata teknologi pertanian berkenaan yang banyak bergantung kepada kitaran air daripada ternakan ikan saling bergantungan dalam menentukan hasil tanaman lebih segar, bersih dan selamat dimakan. Sistem itu juga secara tidak langsung dapat mendidik masyarakat supaya mengamalkan pemakanan sihat selain dapat memantau sendiri perkembangan sayur-sayuran atau ikan yang hendak dimakan atau dijual. Tiada kimia, sebab kalau kita simpan kimia, ikan kita mati habis. Begitu. So ini dibuktikan sayur ni tiada kimia. So cycle ni tidak akan jadilah kalau ikan mati. Kalau sayur akuaponik, dia rasa dia fresh lah, tasty, sama ni crunchy juga. Godwin berkata akuaponik tidak memerlukan penggunaan kawasan yang luas dan boleh dilaksanakan di kawasan tiada cahaya matahari seperti dalam bangunan serta rumah. Penggunaan sistem tersebut mudah kerana penanaman sayur serta pemeliharaan ikan menggunakan satu sistem tanpa rutin penjagaan yang rumit. Hakim Besar Sabah dan Sarawak yang baru, Dato' Abang Iskandar Abang Hashim komited meneruskan usaha kepimpinan terdahulu untuk memastikan sistem perundangan dan kehakiman di kedua-dua negeri berjalan lancar, ia termasuk meneruskan penggunaan sistem perisikan tiruan AI dalam kes-kes melibatkan pertuduhan di bawah Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952 bagi kesalahan pemilikan dadah dan Seksyen 376 Kanun Keseksaan untuk kes rogol. And I think
it falls on me to continue. Right? There's no reason, you know, for me to discontinue what I've done all this while. Yeah? Of course, maybe to improve if there be something which needs to be improved. Beliau memberitahu pemberita selepas melapor diri di pejabatnya di Kompleks Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu. Dato' Abang Iskandar, 60 tahun, berasal dari Sibu, Sarawak, dilantik sebagai Hakim Besar Sabah dan Sarawak ke-10 berkuat kuasa 20 Februari lalu. Beliau menggantikan Tan Sri David Wong Dakwa yang bersara wajib pada 19 Februari. Dato' Abang Iskandar memulakan kerjayanya dalam bidang undang-undang pada tahun 1983 sebagai Magistrate di Mahkamah Magistrate Miri Sarawak. Beliau telah memegang beberapa jawatan antaranya Hakim Mahkamah Session dan Peguam Kanan Persekutuan. Dato' Abang Iskandar turut memegang beberapa jawatan di Jabatan Peguam Negara termasuk sebagai Ketua Unit Jenayah Am dan Ketua Unit Jenayah Komersil. Paket Rangsangan Ekonomi 2020 terus mendapat reaksi positif penduduk negeri ini khususnya mereka yang terjejas sumber pendapatan akibat COVID-19. Tinjauan kru RTM di Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu, KKIA, mendapati kawasan bas pelancong yang selama ini sentiasa sibuk kini kelihatan lengang. Sehubungan itu, pemandu pelancong Yusri Ahmad menyifatkan bayaran secara one-off sebanyak RM600 kepada pemandu teksi, pemandu bas persiaran dan pemandu pelancong serta penarik beca yang berdaftar tepat pada masanya. Ia diharap mampu meringankan beban pihak berkenaan yang terjejas akibat wabak berkenaan. Sakitlah, pandangkan banyak lagi yang nak diurus lagi. Dengan kadar harga, kadang-kadang kita tak boleh nak kekalkan harga pelancongan ini sekarang. So, sebab saingan pun banyak juga. Penularan wabak COVID-19 dikhuatiri menjejaskan lebih banyak syarikat yang terlibat dalam sektor pelancongan ekoran sekatan perjalanan terhadap warga China dan Korea Selatan. Kejohanan futsal wanita amatur anjuran bersama Persatuan Bola Sepak Wanita Daerah Penampang dan Kelab Penyokong Manchester United Malaysia mendapat sambutan hangat daripada peminat sukan berkenaan. Buktinya, sebanyak 30 pasukan wanita mengambil bahagian dalam kejohanan julung kali yang berlangsung di My Futsal Ulu Putatan. Ketua Wanita Safah Daerah Penampang, Anita Dingkawan berkata, kejohanan bertujuan menggilap dan mencungkil bakat baru dalam sukan futsal sekaligus mengeratkan silaturahim antara peserta. Selain pasukan sekitar Bandaraya Kota Kinabalu, kejohanan itu turut disertai pasukan dari daerah Tenom, Keningau, Kota Marudu, Lawas, Sarawak dan Labuan. Saya harap bukan saja selain berkecimpung dalam futsal, tapi wanita diharap ramai wanita di sana yang suka bersukan. Johan membawa pulang hadiah wang tunai RM800, RM500 bagi tempat kedua dan tempat ketiga menerima RM200 masing-masing beserta trofi. Sementara itu, Presiden Safa Daerah Pinampang yang juga Presiden Kelab Penyokong Manchester United Malaysia Bartholomew Jingulam berkata, kejohanan ini merupakan medan untuk mengetengahkan bakat baharu. Sukan sangat penting untuk kita punya kesihatan pada masa kini. Kalau kita lihat itu orang-orang yang sakit masa sekarang semua yang muda-muda, semua yang tidak pernah bersukan, tidak pernah exercise. So ini adalah satu cara yang baik untuk maintain kita punya kesihatan. Pihaknya merancang mengadakan pertandingan untuk pasukan lelaki pada masa akan datang. Sekian berita wilayah dari Sabah petang ini, kembali bersama Redwin Robin di Angkasa Puri. Redwin, silakan. Macam